mata napi, wan aram. Indah, tahu lo menyedihkan, kayak curon. Kita hilang kan lah. Ayolah, kayak curon lah. Ambil aja dia. Jadi baru dulu semua kan hilang. Jadi dia tahulah dia hidup sebagai happy. Kau pernah nak tentu ke hilang lah. Bapaknya mana? Bapaknya itu Tuhan. Eh, bapaknya mana? Uy. Ha? Hilang api dia. Masa dah boleh kan? Belum menunjukkan masuk waktu maghrib je. Smile. Kau ni takut sangat api. Jauh betul. Tak, aku nak mati ke api dia tu. Dia ni baru. Dia angkat balik tak? Ya, dia angkat balik ni. Oh, dia angkat balik ni. Tengah-tengah lah, Fendi. Oh, aduh. Oh, pengalaman Syah ini. Easy macam ni, Hawaii lah. Beach boy. Oh, cepat. Mana penyepitnya? Aduh, yai. Sotong lah sih. Wah, sotong. Ni berat juga ke? Haa. Jadi sotong. Sama juga dia punya tu. Bagi dia keliling. Bagi dia keliling. Tak, aku nak buat semua. Bakar atas ni je. Nanti kau terbalikkan sotong. Tak nak ni keliling lah. Pendi. Minta darah. Tak, memang buat macam tu. Oh, kita balik anime ni. Bagi api yang pisau tu. Selesai. Aku masih minta sana. Welcome to Gangstar Season 2. We'll be right back with this contestant, the new contestant from Malaysia. Give it up for One Nation MC. And Abang Jai, Brother Jai. And Brother Jai birthday. Today he is 37th. 37 right? Yeah. 37th birthday. Now we at Langkawi Resort. It's the best thing. Welcome back to Gangstar Season 2. We'll be right back. We'll be our contestant, the next contestant from Malaysia. Give it up for One Nation MC. Lah, tak ada mineral eh. Abang jaga kedai lagi ni. Okey. Abang. Ni ah.
Apa? Apa jadi? Aku. Oh, jadi kita lagi tadi. Jadi ambil kamu. Ni. Oh. Tolong. Jadi kita. Apa tu? Nah, udah zoom dalam sangat, dekat sangat aku. Wih. Ni ni lain daripada pokok, ni okey sikit. Gangstar Season 2. Satu-satu. Tiga tak ada. Miss Nusantara kembali lagi. Gigi star. Muka feeling siapa. Tinggalkan ni. Bersama Miss Nusantara di Malaysia. Tiga Azhar. Kau kisah sisa ni. Buang ke. Action. Welcome back now to the Gangstar Season 2. Now we are holiday at Langkawi Resort. With us, this is our new artist from Malaysia. Paragon Child, this one. Aku dari Jepun, dari Jepun. And this one is from Japan. The name Hiroshima Makanawa. Filipina. And that one from Philippines. Filipina. Filipina. Filipino. Yo. With Philippines. Your name, sir? Muhammad Bro. Muhammad Bro. Yeah, Mr. Bro from Philippines. And now we will contest the next contestant from Indonesia. Where the Indonesia boy? Yeah, sir. What's your name, sir? Hanafi. This name, this from Indonesia. From Indonesia. No, I'm from Filipino. Philippines. Yeah. That's why you look like Filipino. Okay, now we will be right back after this commercial break. Gila. Adakah mampu ayah ni masak dalam masa 5 minit lagi? Sama-sama kita saksikan. Sedang diuji ya. Satu-satu. Boleh makan kot. Semuanya hampir. Boleh makan kot. Hampir siap. Sekarang kot. Ha? My blood is freezing. Ni nama dia Koyum. Senyum sikit. Senyum sikit. Senyum sikit. Abang Jai. Memang sedap. Masuk ketuk pun sedap.
Okay. Eh, kalau biar siapa nak meng- ambil dia makan tadi, Menjai. Ha? Nanti tak panas tak sedap lah. Cik, banyak ni, semua. Masa ni pula. Ha, Menjai. Speed lah, Razik. Ha? Saya pun yang kantan. Dia datang langgan, udang ni. Apa, bagi tu apa? Ayam ni? Ya, apa? Makan tak ada, ya? Hey. Hey. Hey, cepat. Siapa tu? Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabanna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Berkatilah abang jaya kami, ya Allah, kerana hari-hari jadinya, ya Allah, di lahirnya, ya Allah, berikanlah keimanan kepada ini, ya Allah, berikanlah keberkatan kepada Allah, berikanlah rezeki yang limpah kepada ini, ya Allah, kepada mesti kami besar, ya Allah. Amin. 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 Hei, kecil. Pasal macam nak pergi ni. Ni apa benda tu? Ejik lah, Ejik. Tengah rambut. Tu baik sebab sotong kan. Lepas tu masak dah rasa anjing kau. Sotong ni tak biasa kan. Bila pegak berapa lama? Oh, Nafi dengan gigi besi. Tak sangkut ke makan tu? Ha? Kenny, Kepi, Anak je. Gigi cap nilon. Gigit orang. Ayolah gigi. Ayolah kecil. Eh, baru kecil. Aku tengok kau ni. Dah macam gigi ke suara. Tuh, sipin mulut. Sipin mulut. Sipin mulut. Biar nak mampu. Haa, ni dah ayam dia. Dua petul. Kita boleh bayar ni. Mana mandi? Tak apa, saya kalau penuh tidur tak apa. Bro, ambil arah sikit. Ambil gigi stop. Pakai baju yang tadi petang tadi mandi kan? Boleh? Ya. Nanti center power station dulu tau. Apa-apa? Ya, asyik apa? Asyik tu pada air. Tunggu balik ya. Tak balik ya. Glanced at me as I remember. I remember when we caught a shooting star. Yes, I remember. I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that dawned. Do you remember when we were dancing in the rain in that December? And I remember when my father thought you were a burglar. I remember all the things that we shared and the promise we made, just you and I. I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that you and I remember all the laughter we shared, all the wishes we made upon the roof that dawned.
faces, I remember the way you tied your shoes, 'cause I remember the cake you loved the most, 'cause I remember the way you drank your coffee, I remember the way you glanced at me, as I remember when you got a shooting star, as I remember when we were dancing in the rain in that December, and the way you smiled at me, as I remember. Ini abang jangan datang lima kali hari ni kau ni. Ni. Bangun baby. Abang jangan ambil surah Yasin abang jangan. Kasi tu macam nak ambil baby. Tapi tak bangun enggak kita tempat saya tanam. Bangun dulu je. Huh. I never knew, I never knew that everything was falling through, that everyone I knew was waiting on a cue to turn and run when all I needed was the truth. That's how it's gotta be. It's coming down to nothing more than apathy. I'd rather run the other way than stay and see the smoke and who's still standing when it clears. And engage, just say that we agree and then never change. Soften a bit until we all just get along. That's disregard. You find another friend and you discard as you lose the arguments in a cable car. Hanging above as the canyon comes between. And left for overturn, she's on your mind, she's on your mind. Everyone knows I've been over my head,
left in overtime. She's on your mind, she's on your mind. Everyone knows she's on your mind. Everyone knows. Do you have a